Okay guys, mari kita layan panjat gunung Jerai. Jom kita panjat.
Motor pakai mana? Ini pemandangan di atas Gunung Jerai. Pemandangan di atas Gunung Jerai. Ha, nampak tu ada pulau. Pulau. Ha, pulau ada jambatan, tapi jambatan tu dah tak boleh lalulah. Ha. Okey, hari ni cuaca agak berkabus. Tak berapa nampak. Okey, nampak sawah padi terbentang. Okay. Ni pulau. Pulau Dayang Bunting. Okay. Okay, so far motor ni okay, tak mengecewakan lah. Tak mengecewakan lah. Naik bukit okay, braking pun okay. Ada ABS depan belakang. Power pun not bad lah. Nak kata laju sangat, tak ada lah laju sangat kan. Dia untuk kategori skuter tu laju lah. Kategori skuter laju. Atas highway lari 110 tu santai lah. Santai. Boleh pergi lagi 13 lebih boleh, boleh pergi. Tapi dia dah jadi tak santai lah. Tak santai. Sebab tu skuter ni kecil. Bila lari 1-2 ke atas pun dia dah rasa melayang lah. Sebab dia bodi ringan. Enjin 250. Memang kita akan terasa lah. Bila bawa laju atas 1-2 tu, dia dah start rasa angin tu terlampau kuat lah. Okay, lagipun motor ni dia punya meter berat lah. Meter dia dengan GPS hampir tepat. Tak setepat lah. Dia ringan dalam 4 km sejam macam tu je. Beza dia dengan GPS. Sebab tu kita bawa 110 pun dah terasa laju. Bawa 110 pun dah terasa laju lah. Berbanding bawa kapcai kan. Bawa kapcai bawa 110 tak rasa laju lagi. Sebab kalau kapcai selalunya meter dia ringan. Ni meter dia berat. Dari segi suspension pun okey. Suspension dia pakai suspension daripada Kaya Bar lah, depan dan belakang. So far tak ada masalah dengan suspension. So far tak rasa tak lembut sangat, tak keras sangat. Okey, kita dah jumpa jalan tol balik. Okey, kawasan bawah ni barulah banyak kawasan baik tol balik lah. Tak pun banyak yang nak mendaki. Okay, ini kawasan Telaga Tok Syekh. Kat mana telaga dia tak tahulah. Malam nak berhenti. Dia ada kawasan Koyun. Dia memang ada lah. Ini power pickup dia memang padu. Pickup dia memang padu lah. Dia mungkin 250 dengan body yang kecil. Body dia side and back saja. Memang pickup dia padu. Sampailah dekat bahagian ni lah, Jerai Resort tadi. Okay, kita akan turun.